Pertua akan memberi saya ruang untuk terus membahaskan LKN 2025. Tuan dan Pertua, Tanjung Karang ingin merakamkan penghargaan kepada Jabatan Akaunten Negara Malaysia atas pembentangan laporan Akaunten Negara Siri 3.2025. Laporan ini amat signifikan kerana ia menjadi instrumen utama dalam memastikan takbir urus keuangan negara berjalan secara telus, efisien dan ber accountability. Tanjung juga berpandangan bahawa laporan ini menunjukkan dua perkara penting. Yang pertama, sistem audit dan accountant dan accountant kita masih berfungsi dengan baik. Yang kedua, laporan ini berani menzahirkan kelemahan pentadbiran keuangan yang perlu diperbetulkan dengan segera. Namun yang selalu saya tekankan laporan hanya bermakna jika diikuti dengan tindakan. Tanggungjawab utama kita bukan lagi penemuan tetapi pada tindakan susulan dan pelaksanaan pembetulan. Secara keseluruhannya, prestasi kewangan kerajaan persekutuan tahun 2024 bertambah baik dengan penurunan defisit dan nisbah defisit kepada KDNK berbanding tahun 2023. Pada tahun 2024, defisit tersebut telah menunjukkan penurunan sebanyak RM12.224 bilion kepada RM79.166 bilion. Berbanding RM91.390 bilion pada tahun sebelumnya, nisbah defisit kepada KDNK turut berkurang kepada 4.1% berbanding 5.0% pada tahun 2023 dan lebih baik daripada sasaran 4.3% yang ditetapkan dalam belanjawan 2024. Pencapaian ini meletakkan asas kukuh untuk mencapai sasaran defisit jangka sederhana di bawah 3% seterusnya Tanjung Karang akan pergi kepada isu pembekalan kenderaan konsesi. Ini adalah dapatan utama iaitu kelewatan pembekalan kenderaan kerjaan oleh syarikat konsesi melibatkan 6028 unit yang lewat antara 1 sehingga 508 hari. Akibatnya kerjaan menanggung kos tambahan hampir RM28.79 juta kerana terpaksa mengekalkan kenderaan yang tamat pajakan. Apa yang lebih membimbangkan? Tiada rekod menunjukkan penalti dikenakan terhadap syarikat-syarikat yang terlibat. Walaupun nilai pelanggaran atau kerugian dianggarkan mencecah sekitar RM54.1 juta. Ini biasanya menunjukkan kelemahan dalam sistem penguatkuasaan tidak atau accountability keuangan. Di mana walaupun berlaku salah laku atau kecuaian, tiada tindakan dikenakan terhadap pihak-pihak yang bertanggungjawab. Tuan yang dia petua, dalam ekonomi moden kelewatan dan kos tambahan seperti ini bukan semata-mata soal teknikal. Ia adalah petanda bahawa mekanisme pemantauan kontrak masih beroperasi secara manual dan reaktif. Di sini saya mencadangkan tiga langkah pembaikan konkret. Yang pertama, pelaporan interim kepada parlimen, laporan status tindakan audit perlu dibentangkan setiap suku tahun bukan hanya setahun sekali. Yang kedua, sistem pemantauan digital bersepadu mewujudkan platform contract performance tracker di bawah akaunter negara bagi menjejak prestasi kontrak kerjaan secara masa sebenar real time monitoring dengan izin. Yang ketiga, close up penalty automatic setiap kelewatan perlu mencetuskan penalty automatic melalui sistem tanpa bergantung kepada keputusan manual daripada pegawai. Seterusnya yang keempat, langkah ini tidak memerlukan birokrasi tambahan sebaliknya mengurangkan risiko kebocoran dan melancarkan proses kawalan. Kita perlu melihat laporan audit ini bukan sekadar sebagai teguran tetapi sebagai alat pembelajaran institusi. Tindakan tata tertib atau pembetulan tidak seharusnya bersifat menghukum semata-mata. Sebaliknya menjadi mekanisme pembaikan berterusan, continuous improvement dengan izin dalam perkhidmatan awam. Saya yakin sekiranya setiap kementerian menubuhkan unit pemantauan audit dalaman yang aktif banyak kelemahan dapat diselesaikan sebelum ia menjadi isu nasional. Tuan yang dipertua, integriti kewangan negara adalah asas kepercayaan rakyat terhadap kerajaan. Kelemahan dalam pelaksanaan kontrak mesti diperbetulkan melalui sistem yang berdisiplin dan berasaskan data. Laporan akaunter negara ini bukan sekadar dokumen post-mortem tetapi peluang untuk kita sama-sama memperkukuhkan -sama budaya pengurusan keuangan yang profesional, telus dan bertanggungjawab. Dengan itu, saya menyeru semua teguran di dalam laporan ini diterjemahkan kepada tindakan yang terukur dan dilaporkan kembali kepada Parlimen secara berkala. Sekian, Tanjung Karang mohon menyokong. Wabila